En el Congrés, ni chiste que la cagues. Perdana Ibrahim. Jadi PM ni, anu ah, pakai ekonomi macam-macam lah. Walau ni labelkan Ibrahim. Tapi kita tahulah, kita rakyat Malaysia kan, ekonomi kita hancur, hancur lebu, babe. Sebab tu mungkin agaknya, anu Ibrahim, sampai hari ni, media antarabangsa tak datang interview dia pun. Ada tengok? Tak ada. Tak ada media antarabangsa datang temubual anu Ibrahim. Tak ada, babe. Dalam negara pun orang tak layan. Tapi Tun Mahathir, non-stop, media antarabangsa temubual Tun. Yang terbaru ni, Tun berada di London, BBC temubual Tun. Eh, BBC, babe. Anwar tak ada dah. Tempoh hari, media Belanda, media China, Jepun panggil Tun. Bukan saja temubual biasa, tetapi minta pendapat Tun, nasihat Tun berkenaan dengan isu ekonomi negara-negara yang ada ni. Termasuklah ekonomi dunia ni. Tu level Tun Mahathir. Jadi Anwar Ibrahim, engkau bukan pakar ekonomi. Engkau mat retorik. Engkau betul-betul jamban Anwar Ibrahim. Jadi kau kena akuilah. Engkau telah gagal, engkau letaklah jawatan. Anwar, letak jawatan. Kau gagal, Anwar. Ha? Engkau memang hancur lebur dah negara ni dah. Sebab tu media luar pun tak nak ambil engkau, tak nak tanya dengan kau. Sebab engkau memang haprak, engkau tak tahu apa pun. Sebaliknya, orang hari ni menantikan saranan dan pendapat Tun Mahathir untuk menyelamatkan ekonomi negara. Anwar, berundur, letak jawatan. Tun Mahathir, mantap. Assalamualaikum.